Okay, assalamualaikum guys. Salam bosku. Malam ni jom kita mengenai pot asam pedas di dapur abang kita Taman Pling JB. Let's go. Hai. Kau tengok, pot ni memang terbaik, babe. Malam ni, ha, itu dia. Pilihan aku, siakap asam pedas. Ha, batu bahang. Ha. Kalau korang tak percaya, korang boleh datang Taman Pling, Jalan Bai Duri 101, Taman Pling. Jom, kita makan dulu. Selain asam pedas, dekat sini ada juga western food. Korang boleh ada juga ala-ala Thai, seafood, sup tulang, sup daging, ikan bakar dan lain-lain. Banyak lagi menu di sini korang boleh dapatkan. Okay, malamnya korang ambil set siakap asam pedas, kailan ikan masin dan telur dadar. Memang padu bosku. Cukup rasa pedas, masam, manis, ngam tekat aku. Tekat korang dah tahu lah. Okay, licin tu mak. Alhamdulillah. Okay, korang jangan lupa support di dapur abah kita. Bukan abah kita, abah awak. Abah kita. Licin bosku. Okey, jadikan pot dinner untuk orang tersayang bersama anda pada malam ni dan malam-malam seterusnya. Jangan lupa singgah guys. Okey, support. Support, support. Makan lagi abang ni. Tengok nampak tu. Sudah bang. Padu Padu ah. Lambat betul angkat tangan. Padu ke? Padu bang dia kata. Licin nampak tu. Alhamdulillah. Okey. Berjumpa lagi kita di lain episode. Assalamualaikum. Bye-bye. Abah kita.